Changing mics. Getting a better view. Ringing. You have located a bomb. Got contact. Drone, drone. Wobbing, wobbing. Feet, feet, wobbing. Chok, pakanga. Nice. Dekat teller, teller, teller. Sekejap lah. Kenapa tak pecah lagi? Oh, ui. Dapat. Dekat mana? Apa ah? Sekejap. Sekejap, sekejap, sekejap. Aku turun, aku turun. Masuk je, masuk. Itu biji tadi. Biji. Ada biji, ada biji. Biji mati. Masuk, masuk jap. Kau tengok kat, kau tengok kiri kau. Dia close je. Mana aku spotted kan? Legion kat atas dia legion lah. Pin nombor 5. Nombor 5. Pin nombor 5 legion. Okay, dia dah tembak kit ni. Ada echo ni. Camera echo kat aku. Nice. Pin yang beli di channel kat atas. Aku keep stop. Drop mati kan eh. Takut kat sini ah, takut dorong sini. Nampak echo drone. Oh, Kabira kat aku. Kabira kat aku. Tekan tekan. Nice. Bisikit lah. Bodoh lah. We need you. Activated. Okay, atas ada eh. Tengok atas orang. Cache dia dah buka. Cache atas dah buka. Ada mozi. Reloading! Aku dengar bunyi dekat yang tak tahu kat mana. Replay lagi eh. Kat singkat apa. Termite, termite. Dia masuk je. Masuk, masuk lah. Down to one friendly. Four neutralized. Mission successful. Enemy drone incoming. Starting the clock. Fun, Ella. Aduh, aduh. Kantoi eh, tak kantoi ah. Tak kantoi ah. Gampang. Duit bantai lah. Or last stop standing. Charging mags. Atas drum eh, drum eh. Masuk aku, masuk aku. Drawing magnet.
Uff, dapat juga. Yes. Ace kat luar lagi, Ace kat luar lagi. Ace mati. Nice. Kau boleh rot pecah eh, rotate. Down to 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds left. Go on. Bomb diffuser in place. You will be detected in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser. Satu on ping. Satu on ping. Mantul. Bug. Diffuser drop. Butuk. Mana jatuh? Dia drop mana? Dia drop dekat hash. Dekat hash, hash, hash ni. Ada hash kat atas ni? Ah, ada hash. Mana? Sini mana hash. Hash. Turun je kau eh. Ada dekat airing kau. Bawah. Dekat kereta. Dekat kereta. Aku nak ping lah. Ada tung, ni. Tung, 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 tung. Ada, ada. Kat bawah lah kan. Dia lari, dia lari. Dia lari mana? Dia mesti pergi, dia mesti pergi dengan kau ke? Haa, okay. Dia dah target bau. Aku kau pun tak boleh backup dia dah. Target kau kan. Oh, mati aku. Oh shi. Beep beep. Beep beep. Beep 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 beep. Aku tak tahu keadaan drone aku tinggal apa. Oh, depan! Depan aku, bodoh! Oh, nice! Kau hampir kan? Dia pakai shotgun lah, macam ni aku hidup. Dia pun slow, bang. Deploying nitro cell. Masuk. Stop the hostiles from securing the biohazard container. They ceased attempting. Vine, oi. Ui. Youth. Eh, get. What the fuck, tinggal seorang rupanya. Dia push. Susah lagi. Terbang.